Kuasa 4. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Arif Dato Ahmad Kamal bin Muhammad Shahid, Hakim Mahkamah Tinggi Bahagian Kuasa-Kuasa Khas 1. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan tuan-puan di dalam bilik yang sama semasa prosiding sedang berjalan kerana dikhawatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Terima kasih. Dipohon kepada wakil-wakil yang hadir pada hari ini bagi pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor untuk memperkenalkan diri. Silakan. Dengan izin Yang Arif, Izni Elina Zainal bagi Jabatan Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, Iskandar Putra Ishak bagi pihak Majlis Peguam. Dengan izin Yang Arif, Wijiarang bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan saya juga menyebut bagi Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor, Yang Arif. Terima kasih. Mahkamah akan memanggil nombor petisyen satu persatu. Apabila nombor petisyen dipanggil, pepetisyen diminta berdiri dan memperkenalkan diri. Kemudian peguam pengusul atau mover akan membacakan latar belakang pempetisyen sehingga selesai. Dengan izin Ya Arif, petisyen pertama 18-95408-2020. Silakan perkenalkan diri. P1. Dengan izin Yang Arif, nama saya Clement Lim Jin Nang, petisyen pertama. Silakan M1. Dengan izin Yang Arif, Justin Leong bagi pihak Peguam Pengusul Pempetisyen pertama dan pihak Peguam Negara Puan Isni Iliana binti Zainal bagi pihak Majlis Peguam Encik Iskandar Putra bin Ishak dan bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur Encik Uizialian. Dengan izin pohon kebenaran untuk meneruskan ucapan dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan ya, silakan teruskan. Saya Yang Arif. My Lords, the petitioner was born on the 16th of May 1996 in Kuching, Sarawak, to a family of 5 parents by Mr. Ling Heng Ding and Ms. Tia Hian Q, raised and educated in the town of Cebu. The petitioner has left home at the age of 17 to further his studies in England. In England, the petitioner had the opportunity to undertake A-levels at the St. Andrews College, Cambridge, ahead of reading law at the University of Hull, where he was converted a second-class upper LB honours. He then enrolled on the Bar Professional Training course at the City Law School, London, and finished with the grade of very competent. In November 2019, the petitioner was admitted to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of the Middle Temple, a significant milestone representing not only the fruition of his academic pursuit, but also the end of practical endeavours. Thereafter, the petitioner commenced pupillage at Messrs. Asim Tunggu Fari and Wong in the chamber of my learned friend Ms. Koh Pei Sia and gained invaluable hands-on experience under her guidance. My Lord, the petitioner would like to extend a few words of appreciation to those who have been pivotal on his progression. Before anyone else, the petitioner would like to give thanks to the Lord for his goodness and mercy being abundant and his grace ever sufficient. The petitioner also owes a debt of gratitude to his grandfather, parents, as well as his siblings, whose love and support have remained his source of strength and inspiration. To his partner of almost 6 years, Elaine, the petitioner is immensely grateful for her continuous love, care and patience despite the odds and challenges. He is equally grateful to her family for their kindness and generosity. My Lord, the petitioner's achievement thus far are without deeds, if not for the amazing people he came across, path and bonded with. Each of them has been uniquely helpful and supportive.
To Chris, Eileen, Phoebe, and Cincy, thank you for being a family away from home. To Colin, Kaito, William, Jocelyn, Aisha, and Viting, thank you for making life in London memorable. The petitioner will also appreciate the mentorship of his pupil master and the fellow partners at Mrs. Azim Dungufar and Wong. Not to forget Adeline, Dilalia, Michelle, Carmen, Evelyn, Chris, Lau, Anwar, and Megat. A huge thanks for making pupillage a lot more enjoyable. Furthermore, the petitioner will also cherish his Connect Group members as HTBB Church for faithfully keeping him in prayers. Last and equally gratitude, the petitioner will also extend his appreciation to many more unnamed individuals who have nonetheless been indispensable along his journey. Yang Arif, saya sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang layak dan sesuai untuk diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya bahawa kertas-kertas kausa adalah teratur dan juga percaya bahawa wakil-wakil dari Jabatan Peguam Negara, wakil Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam Cara Kuala Lumpur tidak mempunyai sebarang pandangan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Dengan itu, Yang Arif pohon perintah seperti pohon. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profession Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Clement Ling Jing Nang untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif memohon kebenaran Mahkamah Yang Mulia ini untuk membenarkan Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kedua 18-1098-08-2020. Silakan P2 perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Esther Liu Arting, Pempetisyen kedua. Silakan M2. Dengan izin Yang Arif, saya Lim Hong Sang hadir bagi pihak Pempetisyen Esther Liu Arting dan saya adalah Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen kedua pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujah saya di dalam bahasa Inggeris. Dibenarkan, ya. Sila teruskan. Terima kasih Yang Arif. May I introduce the petitioner, my lord, Esther Liu Ai Peng. The petitioner was born on 3rd October 1990 in Kuala Lumpur and is the only child of Mr. Liu Ji-hung and Mrs. Ma Yok-ha. The petitioner had her early education in Ipoh Methodist School, girls' school from January 1997 to September 1999,
and also in Sekolah Kebangsaan Taman Setar, Ceras, from 1999 to 2002. She continued her secondary education at Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Udu from 2003 to 2007 and continued her Form 6 in Sekolah Menengah Kebangsaan Cochrane from 2008 to 2009. My Lord, the petitioner read law at Advanced Tertiary College and has taken up the University London International Program, graduated with a second-class honours. Subsequently, the petitioner pursued certificate in legal practice from 2016 and completed in 2019. After that, the petitioner commenced her pupillage in Massa's the Law Office of Patrick Samuel under the tutelage of Mr. Patrick Samuel and Lucky Joseph Sebastian. My Lord, today the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to God the Almighty and her family. She would like to thank her parents and also Mr. Lau Kam Seng and Madam Ma Yok Chu for their unwavering support, encouragement, without which she would not have been able to achieve any of the milestones in her life. My Lord, the petitioner would like to thank her pupil master, Mr. Patrick Samuel and Lucky Joseph Sebastian, for providing her support and guidance throughout her pupillage. The petitioner would like to especially thank her friends Li Xianghua, Hannah Hing Wei Chien, Claudine Michelle Pinto, Opet Analalaki Aisin, Kiran Rani Sharma, New Gi, Nicola Wong, and Agnes Wong Si-an for always being there for her through tough times. My Lord, the petitioner would also like to thank Dean Andrew Chia and the pastoral team, as well as the members of St. Mary's Anglican Catholic Cathedral for their love and endless support towards her. The petitioner is extremely grateful for Dato Lim Hong Sang, her mover today, who has kindly agreed to take time out of his busy schedule to move her call. Finally, the petitioner would like to thank her colleague, especially Zita Caroline, and as well as her former colleague, Ariane Nisha, for making her experience a memorable one. My Lord, I believe that the petitioner is the fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objection to this motion. I humbly move that this honorable court do admit and enroll the petitioner as the Liu Ai Ping as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Thank you, ma'am. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Esther Liu Ai Ping untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Izinkan saya memohon supaya Pempetisyen dibenarkan untuk menjumpakan dirinya sendiri. Dipersilakan.
Terima kasih Yang Ya, sama-sama. Dengan izin ya Arif, petisyen ketiga 18138610/2020. Silakan P3, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Angel Yong Kim Lian, pempetisyen ketiga. Silakan M3. Dengan izin Yang Arif, saya Go Chek Kang, Peguam Pengusul bagi pempetisyen ketiga Angel Yon King Lian pada petang ini. Juga hadir pada petang ini adalah rakan-rakan bijaksana saya masing-masing yang mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif awal tadi. Yang Arif, sebelum saya bermula, saya dengan rendah diri memohon kebenaran Mahkamah Mulia ini untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan, sila teruskan. Much obliged, my lord. May it please your lordship, it is with much pleasure and great sense of honour that I appear before your lordship this afternoon to move the petition of Miss Angel Yon Kin Lian for her admission as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. The petitioner was born in 14 November 1997 in Telok Intan, Perak, and is the third child of Mr. Yon Siu Long and Madam Lee Siok. The petitioner had her early education in SJKC Sanmin No. 2 before continuing her secondary education in SMJK Sanmin. After graduating from Gopeng Matriculation Centre, the petitioner managed to secure a place at Northern University of Malaysia. In 2020, the petitioner successfully obtained her Bachelor of Law degree with first-class honour. Upon graduation, the petitioner's passion for law has led her to pursue her pupillage in Messrs. Yu, Chong and Koo under the tutelage of my learned friend Mr. Andrew Yu Chun Ming, where the petitioner eventually completed her pupillage in July 2021. The petitioner truly believes that she wants to dedicate her life to uphold justice and dignity of this profession. On this memorable day, the petitioner wished to take this opportunity to express her utmost gratitude to her family members. She would like to thank her parents for their unconditional love, sacrifices, and unwavering support, without which she would not have been able to achieve any of the milestones in her life today. Her parents never ceased to believe in her, even in the face of failure, and constantly pushing her to achieve great heights in life. The petitioner would also like to thank her sister, Queenie Yon and Annie Yon, for endless encouragement over the years. Without their support and care, the petitioner may not be able to become who she is today. The petitioner would also like to convey her heartfelt appreciation to her pupil master, Mr. Andrew Yu Chun Ming, for his guidance and invaluable advice throughout her pupillage, and for enabling her to see the great art of advocacy and persuasion that she learned in university come to life. The petitioner would also love to say an utmost appreciation for the endless training and guidance given by all practicing lawyers in Messrs. Yu, Chong and Koo, Miss Susan, Miss Jenny and her colleague, Miss Fong, for their constant help for making her experience there a memorable one. Next, the petitioner appreciation goes to her friend, namely Zia Yuan, Gawei and Tin Ti, who shared her joys and sorrows, who are always by her side through thick and thin to give support to the petitioner. Last but not least, in this pandemic, the petitioner is grateful that the hearing of the petition for admission as an advocate and solicitor is still able to be conducted through video conferencing. The petitioner's appreciations to the support and encouragement of each individual will not diminish even if this sacred ceremony is conducted online. The petitioner prays that every individual who is watching the live broadcast of this hearing will be safe and sound all the time. The encouragement of each individual is always in her heart. My Lord, I verily believe that the petitioner is a fit and proper person under the Legal Profession Act 1976 to be admitted and enrolled as an advocate or solicitor of the High Court of Malaya. I also trust that all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the respective authorities have no objection to this petition. Therefore, I humbly move this honourable court to admit and enroll the petitioner, Miss Angel Yon Kin Lian, as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan.
Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Negeri Kuala Lumpur tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Angel Yeon King Lian untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, saya juga memohon kebenaran Mahkamah Mulia ini bagi Pempetisyen untuk menjubahkannya diri sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Sama-sama. Dengan izin Ya Arif, petisyen keempat 18-1576-10-2020. Silakan P4 perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Wan Abila binti Wan Abdul Rashid, Pempetisyen keempat. Silakan M4. Dengan izin dan hormat Yang Arif. Dengan izin dan hormat Yang Arif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Harmi bin Yusof, Kansel yang mengusul pihak Pempetisyen, Wan Nabila binti Wan Abdul Rashid yang hadir pada tengah hari ini. Turut hadir adalah rakan-rakan terpelajar saya, masing-masing mewakili Yang Amat Berhormat Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izin dan hormat Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan, ya, sila teruskan. Terima kasih Ya Arif. If it pleases my Lord, it is with great honor to move and introduce my niece, your humble petitioner, Wan Nabila binti Wan Abdul Rashid. She is my second niece, whom I have given the privilege and honor to move. The first being Mila Munira Saufi in 2017. Both my nieces shall be joining our existing family members whom have found law as their calling and currently serving in the civil service, corporate sector, institutions of higher learning, the bar and the bench. If it pleases my Lord, Yang Arif, my niece was born on the 24th of December 1997, whom is the youngest child of Encik Wan Abdul Rashid and my dear sister, Professor Dr. Norma Yusof. Your humble petitioner received her secondary education at SMK Asunta and read law at the University Technology Mara. At university, your humble petitioner was involved in various extracurricular activities, namely as Program Director for Environmental Law event, student leader in Student Leadership Camp, external advisor in the International Law Club, and panelist speaker in Foundation Law Program. If it pleases Ya Arif, the law is in your humble petitioner's DNA since many, many years ago. If it pleases Yang Arif, your humble petitioner's great-great-grandfather by the name of Sheikh bin Elias was a petition writer plying his services in Singapore and Johor Bahru courthouses circa World War I. Her great-grandfather, Muhammad bin Sheikh, was an assistant CPO of Kuala Terengganu and later made an OCPD of Dungun and was a police prosecutor circa World War II. And lastly, her late grandfather, Tan Sri Dato Sri Yusof bin Haji Muhammad,
a former Supreme Court judge, has always been her role model, inspiring her to embark in her journey in the legal profession. At this historic juncture, my Lord, she stands before this honorable court and before my Lord to humbly petition her entry into this honorable profession. If it pleases my Lord, to be called to the bar is the goal aspired by many law graduates. Thus, on this special day, your humble petitioner would humbly seek this opportunity to thank those whom have been pillars to her success. Your petitioner expressed deep love and gratitude to her dearest parents, Encik Wan Abdul Rashid and Professor Dr. Norma Yusof, for their unconditional love, care, and support. They have shown your humble petitioner, my Lord, what amounts to hard work and how to face the intricacies of life. No matter what and how these challenges are thrown at her, she will tackle them graciously. Also for giving her strength to stand up for herself and to aim for the very best. Your humble petitioner also conveys her gratitude and thanks to her sibling, Wan Nagdia, Dr. Wan Najwa, Fikri, Dr. Wan Azri, whom without their constant prayers, encouragement, sacrifices, her achievement today would not have been made possible. Alhamdulillah. Your humble petitioner commends her pupillage at Messrs. Roslan Quen in the chambers of Mr. Roslan, alias Malcolm Murphy. Your humble petitioner thereby would like to record her appreciation to her master for the vast and wonderful experience throughout the past 9 months. Alongside Mr. Malcolm Murphy, your humble petitioner conveys her gratitude to Mr. Eun Quen Wee, as he has always been willing to guide her patiently and provided her with many opportunities with hands-on experience. Your humble petitioner will forever be grateful to both the partners for launching her into new areas of legal practice throughout the past year and for shaping her into the Paduan standing before your Lordship today. Furthermore, your humble petitioner, my Lord, is thankful to all her colleagues, namely Honjet, Yuan Chen, Shafawani, for their patience and kindness, not forgetting Jia Yi. Her presence and assistance at Messrs. Roslan Quen has made your humble petitioner's pupillage experience more enjoyable and rewarding. My Lord, your humble petitioner would also like to thank her academic judicators and friends for making her undergraduate life and reading in chambers meaningful and a memorable experience. Special thanks are conveyed to Zaid, Sabrina, Sakina, Aiman, Imran, Awatif, Karisma, Putri Ailia, Iman, Aisha, Iqmal, and her comrades at Nakbila & Co. for being a great success of joy throughout her journey in pursuing law. They have always been ready to provide great courage and unconditional support to her at all times. If it pleases my Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe that there are no objections from my learned friends representing the Attorney General Chambers, the Malaysian Bar Council, and the Selangor Bar Committee, respectively. And I am pleased to inform that all the petitioner's papers are in order. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, it gives me great pleasure, my Lord, to move your humble petitioner to be admitted and enrolled
as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya, and I so pray, my Lord. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Wan Nakbila binti Wan Abdul Rashid untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin dan terima kasih Yang Arif. With my Lord's leave, your humble petitioner hereby requests to robe herself. Dengan izin dan hormat Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Dengan izin dan hormat Yang Arif, terima kasih. Ya, sama-sama. Dengan izin Yang Arif, petisyen kelima 18-1664-11-2020. Silakan P5, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Lim Chikyong, Pempetisyen kelima. Silakan M5. Dengan izin Yang Arif, saya Lam Jia Chuan hadir bagi pihak Pempetisyen Lim Chikyong pada hari ini. Juga hadir pada tengah hari ini adalah rakan-rakan bijaksana saya yang telah diperkenalkan tadi. Dengan rendah diri, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan hujah saya di dalam bahasa Inggeris. Ya, dibenarkan, ya, sila teruskan. May it please you, Yang Arif. It is with much pleasure and great sense of honor that I appear before Yang Arif this afternoon to move the petition of Lim Chikyong for admission to the role of advocates and solicitors of the High Court of Malaya. The petitioner was born on 2nd September 1996 in Kota Kinabalu, Sabah, and is the second child of Mr. Lim Pet Shing and Madam Tan Kui Chu. The petitioner completed his high school in SM St. Anthony, Labuan, before pursuing his pre-university program STPM in SMK Labuan. The petitioner read law at the University Utara Malaysia UUM, Sintok, where he graduated and successfully obtained his Bachelor of Law degree with first class honours in 2020. The petitioner's passion for corporate law has led him to pursue his pupillage in the chambers of Miss Mu Eng Teng of Azmi and Associates, which has led us to this honourable event today. He completed his pupillage in the month of August 2021. The petitioner truly believes that he wants to dedicate his life to uphold justice and dignity of the profession. On this memorable day, the petitioner wishes to take his opportunity to express his utmost gratitude to his family members. He would like to thank his parents and siblings for their unwavering support and encouragement, without which he would not have been able to achieve any of the milestones in his life. The petitioner also would like to thank his best friend, Jenny Stan, for her countless support and would like to put her on record for her that in the future there will always be a room for you in my home. The petitioner would like to thank his pupil master, Miss Mu Eng Teng, for her kind support throughout his pupillage, especially on the time where his laptop was stolen, and she was the only one who offered him with help. The petitioner would also love to say an utmost appreciation to Dato Azmi Muhammad Ali for giving him the opportunity to kickstart his law career in Azmi and Associates, and also to Miss Serena Abdul Samad and other Sidang team members for their valuable guidance and help. Not to forget my other colleagues in the A&A Academy, Farah, Amalina, Kak Dan, Kausa, Vanessa, Danya, Fatin, Myra, and Sherlyn for their companionship throughout his pupillage. Last but not least, the petitioner's appreciation goes to his Muslimah friends, Fatima, the sixth petitioner, Aida and Maisara for being his friends in Deen and also his UUM buddy line, Elrina and Yen Yen, who supported him since his first day in UUM Law School.
Special thanks to his loved one friends, Rajesh, Samantha, Ariantika, and Deborah. Yang Arif, I verily believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's chambers, the Bar Council and the Bar Committee respectively have no objection to this motion. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. I humbly move this honourable court to admit and enrol the petitioner Lim Chi Keong as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Lim Chi Keong untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Much obliged. Saya memohon kebenaran mahkamah bagi membenarkan Pempetisyen untuk menjubahkannya diri sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Much obliged, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, Petisyen ke-6 18-1834-12-2020. Silakan P6, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Siti Fatimah binti Faisal, Pempetisyen ke-6. Silakan M6. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Hafizah Rasmina binti Nordin, Peguam Pengusul yang mewakili pihak Pempetisyen ke-6 Siti Fatimah binti Faisal pada hari ini. Bersama-sama saya ialah rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Ya Arif, izinkan saya untuk membaca latar belakang Pempetisyen terlebih dahulu. Ya Arif, Pempetisyen telah dilahirkan pada 10 November 1997 di Taiping, Perak dan merupakan anak bongsu dari 4 orang adik-beradik dan merupakan anak kepada pasangan Allahyarham Faisal bin Osman dan Ismawatun binti Cik Ismail. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kombun Kajang dan kemudiannya telah meneruskan pengajian di Sekolah Menengah Kebangsaan Kombun Kajang. Dan atas dorongan dan nasihat ibu bapa beliau, Pempetisyen telah melanjutkan pengajian dalam asasi undang-undang di UiTM Dengkil dan kemudian melanjutkan pelajaran beliau di peringkat ijazah sarjana muda di Universiti Utara Malaysia dan Pempetisyen telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan ujian kelas pertama dari Universiti Utara Malaysia pada tahun 2020. Ya Arif, sejurus tamat pengajiannya, Pempetisyen telah menjalani latihan dalam kamar di Ketuan C.H. Lee Mora di bawah bimbingan pengajar beliau iaitu Encik Lee Chin Ho pada 10 Disember 2020 sehingga 10 September 2021. Sepanjang tempoh latihan tersebut, Pempetisyen telah didedahkan dengan pelbagai aspek undang-undang seperti korporat, konveyensi dan juga mitigasi. Ya Arif, pada hari yang istimewa ini, Pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk merakamkan sekalian penghargaan dan ucapan terima kasih dengan pelbagai pihak yang telah banyak membantu dan mendorong Pempetisyen dalam segala aspek. Pertama sekali, Pempetisyen ingin mengucapkan setinggi perhargaan dan terima kasih kepada ibunya, Puan Ismawatun binti Cik Ismail dan arwah bapanya Encik Faisal bin Osman atas segala pengorbanan, sokongan dan doa yang dititipkan dan dicurahkan kepada Pempetisyen, terutama sekali kepada ibunya yang telah membesarkan Pempetisyen seorang diri sejak Pempetisyen berumur 16 tahun sehingga Pempetisyen berjaya berdiri di sini pada hari ini. Tiada kata-kata yang dapat diucapkan untuk membalas jasa dan pengorbanan mereka dalam membesarkan Pempetisyen.
Oleh itu, Pempetisyen ini mendedikasikan segala kejayaannya kepada kedua ibu bapanya. Ya Arif, Pempetisyen juga turut berterima kasih kepada adik-beradik beliau iaitu Azra Tasnim, Nur Amalina dan Muhammad Razin serta datuknya Encik Ismail yang sentiasa memberi sokongan dari belakang kepada Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih kepada master beliau iaitu Encik Lee Chin Hock atas segala bimbingan, tunjuk ajar dan ilmu yang dikongsikan sepanjang Pempetisyen berada di bawah bimbingan beliau. Tidak dilupakan kepada warga Ketuan CH Nora iaitu Puan Diana, Puan Arvin dan Syira yang banyak membantu Pempetisyen selama dalam tempoh latihan dalam kamar beliau. Pempetisyen juga ingin berterima kasih kepada saya yang sudi meluangkan masa untuk menjadi pengusul pada Pempetisyen pada tahun ini. Tidak lupa juga terima kasih kepada pensyarah dan para guru yang mengajar Pempetisyen sepanjang tempoh pembelajaran beliau. Sekalung penghargaan juga diberikan kepada rakan-rakan sekolah iaitu Afika, Husna, Syakira kerana sentiasa berada di sisi Pempetisyen sejak dari zaman sekolah sehingga sekarang. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan asasi iaitu Nabila, Natasha yang telah banyak berkongsi pengalaman pahit manis dengan Pempetisyen semasa di asasi. Dan Pempetisyen juga ingin mengucapkan setinggi penghargaan kepada rakan-rakan Muamalat Utis iaitu Pempetisyen kelima, Lim Chikyong, Masarah, Aida, Balkis, Syamira, Atia dan Intan untuk segala kenangan sepanjang pembelajaran di UUM dan kerana tidak pernah loket dalam berkongsi ilmu dan pendapat dengan Pempetisyen. Dan juga terima kasih kepada semua sahabat handal Pempetisyen yang sedikit sebanyak memberi sokongan kepada Pempetisyen. Ya Arif, saya percaya bahawa surat cara Pempetisyen adalah teratur dan Pempetisyen ialah seorang yang berkelayakan dan bersesuaian. Saya percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan berkenaan tidak mempunyai bantahan terhadap Pempetisyen ini. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Oleh yang demikian Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon Pempetisyen ke-6 Siti Fatimah binti Faisal diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Siti Fatimah binti Faisal untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin saya dengan rendah diri memohon Pempetisyen menjubahkan diri beliau sendiri Yang Arif. Ya, dipersilakan. Terima kasih Arif. Ya, sama-sama. Sama-sama. Dengan izin Ya Arif, Petisyen ke-7 18-1838-12-2020. Silakan P7, perkenalkan diri anda dahulu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Noriza Emira binti On, Pempetisyen ke-7. Silakan M7. Puan Indun boleh unmute dulu Puan. Unmute audio. Okey, terima kasih Puan. Maaf. Dengan izin Yang Arif, saya Hendra Muhammad, saya hadir bagi pihak Pempetisyen dalam petisyen yang menutup tirai prosiding ini, Nur Reza Amira binti On. Yang Arif, rakan-rakan saya yang bijaksana yang hadir bagi pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti yang telah diperkenalkan awal tadi. Saya mohon izin Yang Arif memberi sedikit latar belakang secara memperkenalkan Pempetisyen ini yang berhasrat untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi. Pempetisyen ini Yang Arif, Nur Reza Amira binti On.
Dilahirkan pada 25 hari bulan Disember tahun 1996 di Kuala Lumpur, anak bongsu daripada 5 orang adik-beradik kepada pasangan Encik On Jaafar dan Puan Nuraini Nun Naha Yunus. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal dan menengah di Sekolah Kebangsaan Taman Setiawangsa, menamatkan peringkat SPM-nya pada tahun 2013. Peringkat SPM-nya pada 2013. Seterusnya pada tahun yang berikutnya, pempetisyen telah melanjutkan pengajian kursus Foundation in Law di Universiti Teknologi Mara, dan dengan kejayaan itu telah meneruskan pengajian dalam jurusan undang-undang peringkat ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian. Ia telah berjaya mencapai kelulusan dalam ujian ini dan telah menerima ijazahnya pada tahun 2020. Sebagai pelajar yang arif, pempetisyen bukan saja membaca buku tetapi telah mendapat pengalaman bekerja sebagai legal intern di pejabat-pejabat perundangan yang membuka pempetisyen ke dunia praktik profesion undang-undang. Seterusnya yang arif, pempetisyen pada bulan Disember tahun 2020 telah mula menjalani latihan guaman dalam kamar di firma Tuan Mabel and Associates di bawah bimbingan dan tunjuk ajar rakan bijaksana saya, Puan Mabel Nirmala sebagai pengajar. Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih atas segala tunjuk ajar yang telah diberi oleh pengajarnya dalam tempoh 9 bulan itu. Dia telah membimbing, mengajar, katanya bersabar dengan kerenah pempetisyen sepanjang 9 bulan itu. Dan banyak yang telah membuka mata pempetisyen dari aspek praktik dokumen, khususnya dalam aspek litigasi. Hari ini pempetisyen ingin merekodkan terima kasihnya bukan saja kepada pengajarnya tapi juga kepada semua peguam-peguam yang telah membantu pempetisyen memahami undang-undang secara praktik. Pempetisyen juga ingin mengucap, hari ini juga pempetisyen ingin mengingati semua yang telah membantu pempetisyen tiba ke tahap ini. Ia ingin mengucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabatnya, Ahmad Syafiq, Ali Abrahu, Arisha Amran, Nania Khalil dan Syazlina Suhaimi, kawan rapat yang telah bersama-sama menempuh dugaan cabaran pembelajaran dan kehidupan serta tidak pernah berkira untuk memberi apa-apa jenis bantuan dan sokongan moral selama ini. Juga Khairul Alif, Fikri, Marikan, Luqman Nordin serta kumpulan Navy UITM 20 atas segala gelak tawa gurauan bantuan dan sokongan yang dah diberi mereka. Selain daripada itu, pempetisyen ingin mengingati rakan-rakan sekolah, sahabat dari zaman asasi dan dari sekolah, Amirul Haziq, Daniel Hakim, Najmi Munir, Amir Fikri, Intan Sofia, yang ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan atas segala sokongan, dorongan dan kata-kata semangat dan kepercayaan mereka yang telah diberi selama ini. Selain daripada itu, pempetisyen ingin mengingati guru pada zaman sekolah, Chandra Vijayan, yang sering percaya akan kekejayaan anak muridnya serta kepada warga-warga pendidik, fakulti undang-undang UiTM yang tidak pernah putus asa dalam usaha mendidik anak bangsa agar berjaya dalam alam pekerjaan maupun kehidupan. Kumpulan yang terakhir, sahabat-sahabat dari UiTM, warga kelas 8H dan Kolej Macam Kelas di Pahang yang semua mengenali diri pempetisyen di atas segala perkongsian ilmu dan memberi suka duka sepanjang tempoh pembelajaran pempetisyen. Yang ada bagi pempetisyen secara peribadi dan keluarga, hari ini sangat istimewa. Kata pempetisyen, ia telah dari awal lagi telah mempunyai cita-cita untuk melibatkan diri dalam apa bidang profesion yang dapat menghulurkan bantuan kepada orang lain secara langsung atau tidak langsung.
Pempetisyen percaya bahawa bidang perundangan adalah salah satu pilihan yang tepat. Seperti mana yang juga Peguam Pengajar Pempetisyen, Puan Mabel, sering mengingatkan Pempetisyen bahawa amalan undang-undang bukan satu profession tetapi adalah satu honorable profession, di mana Pempetisyen berbesar hati untuk menjadi sebahagian daripadanya untuk memelihara martabat profession Peguam Bela dan Peguam Cara ini. Justru yang ada, apa yang Pempetisyen telah capai yang kepuncak hari ini punya tuju kepada insan-insan yang tersayang dalam hidupnya. Pempetisyen tujukan dedikasi sepenuh penghargaan kepada ayahanda dan bunda tersayang Encik On dan Puan Nuraini di atas segala kasih sayang dan sokongan yang tidak berbelah bagi semenjak pendidikan awal beliau sehinggalah sekarang. Tiada lebih diinginkan Pempetisyen untuk dimurahkan rezeki dan diberikan kesihatan dari Tuhan buat kedua-dua ibu bapanya. Tiada kata-kata yang dapat menggambarkan kesyukuran dan ucapan terima kasih Pempetisyen atas segala dorongan dan pengorbanan yang dilakukan oleh kedua ibu bapanya yang tidak terbalas, dan Pempetisyen amat menghargai segala urusan mereka dalam mendidik dan membesarkan Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengingati adik-beradiknya yang tidak pernah jemu memberi sokongan dan nasihat kepada Pempetisyen dan segala perkara. Semoga dengan kejayaan kecil ini dapat dibanggakan ahli keluarga Pempetisyen dan dapat menjadi api semangat kepada Pempetisyen sendiri untuk lebih percaya dalam masa hadapan demi keluarga Pempetisyen. Apa yang Pempetisyen telah capai hari ini yang Arif boleh tujukan kepada keluarga tersayang. Yang Arif saya percaya Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Saya difahamkan bahawa semua surat cara ini adalah lengkap, teratur dan sempurna dan tiada bantahan dari pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Justru yang Arif dengan penuh hormat dan sukacita, saya mohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen Nur Reza Amira binti On sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya di bawah Akta Profesyen Undang-Undang 1976, Mahkamah dengan ini menerima masuk Nur Reza Amira binti On untuk didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Arif atas keputusan Mahkamah. Saya mohon izin Yang Arif bagi Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Ya, dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih Yang Arif. Ya, sama-sama. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada kesemua Pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Yang Arif Hakim. Terima kasih. Seterusnya, ucapan dari Yang Arif Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Pertamanya, Mahkamah ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada wakil-wakil daripada Yang Berbahagia Tan Sri Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor, serta semua peguam pengusul yang hadir pada perbicaraan kita pada petang ini. Tidak ketinggalan juga, Mahkamah ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih kepada ibu bapa
keluarga, rakan-rakan para pempetisyen dan semua pihak yang sudi meluangkan masa untuk hadir secara maya pada petang ini bagi menyaksikan perbicaraan kita yang disiarkan secara langsung melalui sidang video. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan ucapan terima kasih dan syabas kepada semua tenaga pengajar iaitu masters dan firma-firma Peguam Bela dan Peguam Cara yang telah membimbing dan mendidik Pempetisyen sehingga menjadi peguam pada petang ini. I would like to take this opportunity to congratulate Clement Ling Jing Nang, Esther Liu Ai Peng, Angel Yong King Lian, Wan Nak Bila binti Wan Abdul Rashid, Lim Chi Kyung, Siti Fatimah binti Faishul, and Nur Riza Amira binti on your admission to the bar today. Due to the pandemic that we unfortunately find ourselves in, for some of you, this has taken much longer than you would have expected. Regardless of the time that it took you to get here, you should all be proud of your accomplishment today. Not only is this a memorable day for you who have been admitted, but it is also a memorable day for others. Let us not forget those loved ones, your parents, your wife, your husband, your partner, your siblings, your wider family, your friends, who, during the long arduous years of study, have lovingly and loyally helped and supported you, who have given you strength and sometimes the wherewithal to carry on. They too, each and every one of them, deserve your gratitude and your appreciation. On your behalf, I publicly thank them. Without their love, loyalty, help and support, and the many sacrifices which they have made, you will not be standing where you are today. They too are entitled to share in the pride, the joy, and the satisfaction of this special day. Your admission to the bar comes to a very pivotal time for the profession. The pandemic has brought forth new problems and challenges that even the bar and the courts are navigating for the first time. So while your 9 months during the pupillage would have no doubt been a steep learning curve, you will now be facing challenges in the midst of the pandemic. Having said that, however, I'm sure that the basic foundation that you have built during your pupillage should adequately serve you in dealing with these current challenges, and in fact, any challenge you may face in the future. Currently, with the profession propelled into more progress than it has seen in years, it will be up to you and your contemporaries to sustain the progress. Therefore, in your journey moving forward, I would like to take this opportunity to remind you that as lawyers, you will need to know the law and the best place to find them. If you arm yourself with the basics, I guarantee that your life at the bar will be much easier. This is also guaranteed if you practice law in line with the moral and etiquette values that is imbued
in this honorable profession. Be familiar with the Legal Profession Act 1976 and abide by the practice and etiquette rules of the Malaysian Bar. Never stop learning. Keep yourself abreast of updates to the laws and practice. Do not view the mandatory continuing professional development scheme as a burden and make full use of the opportunity to attend seminars or webinars to enhance your knowledge on different aspects of practice. And may I conclude by congratulating each one of you and your parents and loved ones once again on your admission to the Malaysian Bar. And I wish you the very best of luck in your career at the bar. In the meantime, stay safe and stay healthy. Mahkamah dengan ini ditangguhkan. Terima kasih. Okey, dalam kiraan 1, 2, 3 senyum. Dalam kiraan 1, 2, 3 senyum. Kejap 1, 2, 3 senyum. Okey, terima kasih. Sebentar. Sebentar dik. Nanti saya kira 1, 2, 3 sebab tengah. Okey, sekejap Maaf Dalam kiraan 3, 1, 2, 3 senyum. Okey, sekali lagi. Kiraan 3, 1, 2, 3 senyum. Okey, terima kasih.